Okey, selamat petang semua. Hari ini Sis Perry nak tunjukkan cara-cara membuat, memasak sayur kacang panjang goreng. Mula-mula kita perlukan kacang panjang yang telah dipotong. Kemudian kita perlukan bawang besar, bawang putih dan udang kering. Kita masukkan bawang putih, udang kering dan bawang merah. Kemudian tumbuk hingga lumat ya bahan-bahan ni. Mula kita panaskan minyak, kemudian kita tumis bahan yang kita tumbuk tadi. Kita masukkan 2 sudu lada merah yang telah kita blend. Masukkan 1 sudu gula. Okey, bila dah garing, masukkan sayur kacang panjang tadi. Gaulkan hingga sebati ya puan-puan. Masukkan sedikit garam dan gaul hingga rata hingga sayur tu jadi layu. Lepas tu dah boleh diangkat dan dihidangkan. Okey, masukkan sedikit air. Dan maggi secukup rasa. Kemudian kita tutup dengan penutup sehingga kuahnya menjadi kering sedikit dan sayur pun menjadi layu. Okey kawan-kawan, inilah hasil sayur kacang goreng yang telah siap. Dan selamat mencoba.